Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kustom harus meningkatkan tahap keselamatan untuk menghalang kemasukan varian MU dan Lambda. Gerakan menggesa Kustom Malaysia sentiasa berwaspada dan meningkatkan operasi dengan lebih ketat agar tahap keselamatan rakyat terjamin. Kes import COVID-19 yang baru dikesan sedang dianalisis sama ada berkaitan dengan varian MU atau Lambda. Dua-dua kes berkenaan telah membabitkan kru kapal asing yang berada di pelabuhan. MOU tentukan usaha parti politik tangani krisis COVID-19. Gerakan berpendapat berpandukan 6 perkara yang termaktub dalam MOU ia jelas membuktikan kerajaan pada hari ini penyatuan sebenar politik. Gerakan sebagai salah satu komponen Perikatan Nasional penyokong penuh persefahaman ini kerana ia memang membantu mengembalikan kehidupan rakyat dan ekonomi mikro dan makro. Gerakan menyeru rakyat supaya bersatu padu pada Hari Malaysia. Gerakan menyeru rakyat supaya mengingati perwira-perwira negara sepenuh hari ulang tahun Malaysia ke-58 selain bersatu padu menjaga kesihatan diri. Pada Hari Malaysia kali ini, gerakan sempat membuat kunjungan hormat ke rumah hero veteran Angkatan Tentera Malaysia sebagai tanda menghargai pengorbanan dan jasa mereka selain menyampaikan sumbangan khas. Wanita gerakan menyokong isu pemberian taraf kewarganegaraan anak lahir luar negara. Wanita gerakan menyokong tindakan kerajaan berhubung pemberian taraf kewarganegaraan kepada anak wanita rakyat Malaysia yang berkahwin dengan lelaki asing tetapi lahir di luar negara. Hak sama rata itu perlu diberikan kepada mereka bagi mengelakkan berlaku kes dui kerakyatan atau perpindahan pemberian kewarganegaraan kepada individu berkenaan. Gerakan menyokong Undi 18 dilaksanakan pada PRU 15. Gerakan menyokong pelaksanaan Undi 18 menurut Pindaan Perkara 119 Perlembagaan Persekutuan yang dipersetujui sebulat suara secara dui partisan di Parlimen pada 2019. Anggaran gerakan adalah jumlah pengundi pada PRU 15 akan datang bakal mencecah 22.5 juta pengundi disebabkan pertambahan pengundi 18 tahun dan pendaftaran automatik. Gerakan seru orang ramai derma darah bagi bantu bekalan stok di pusat darah negara. Prihatin dengan kekurangan stok bekalan darah di pusat darah negara, gerakan menganjurkan kempen derma darah di Ibu Pejabat Menara PJRM Jalan Pudu Ulu Ceras baru-baru ini. Penganjuran tersebut bertujuan membantu mengisi stok darah negara yang mungkin menghadapi masalah kritikal susulan pandemik COVID-19 dan program ini juga turut dilaksanakan setiap peringkat gerakan negeri. Gerakan Perak seru anak-anak muda sertai gerakan. Gerakan Perak menyeru lebih ramai anak muda menyertai gerakan pada persidangan perwakilan negeri Perak. Pada masa yang sama, wanita gerakan juga menyeru Kementerian Kesihatan memberi vaksin kepada pelajar yang berusia 12 hingga 17 tahun secepat mungkin agar ibu bapa dapat menghantar anak-anak mereka ke sekolah dengan selamat. Gerakan menubuhkan pasukan bantuan khas untuk memberikan bantuan kepada penduduk Pulau Pinang. Gerakan menubuhkan pasukan bantuan khas untuk memberikan bantuan kepada penduduk Pulau Pinang selain daripada menggunakan platform hotline. Gerakan juga akan bekerjasama dengan organisasi bukan kerajaan dan memberi penekanan kepada orang muda dalam menyelesaikan masalah. Kerajaan Pulau Pinang tidak mengedahkan suara rakyat dalam isu PSR. Gerakan Pulau Pinang mengatakan bahawa kerajaan negeri Pulau Pinang bukan sahaja enggan membuat rayuan kepada pihak jawatan Kementerian Alam Sekitar, malah membuat permohonan untuk menyemak laporan penilaian projek penambakan Pulau Pinang Selatan. KKM mengambil tindakan yang tegas berkaitan isu COVID-19 di Pulau Pinang. Gerakan Pulau Pinang mengucapkan syabas kepada Kementerian Kesihatan kerana telah mengambil tindakan yang pantas dalam mendirikan rumah kuarantin, menambahkan bilangan katil di hospital dan memberi vaksin kepada pelajar sekolah menengah. Itu menandakan Pulau Pinang tidak dipinggirkan oleh Kerajaan Persekutuan. Chow Kon Yau tidak melaksanakan tanggungjawab dengan baik. Pemuda Gerakan Pulau Pinang mengkritik Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yau yang baru-baru ini melantik Pi Bun Po sebagai Ketua Pasukan Bertindak Kecemasan Pulau Pinang. Pemuda Gerakan berpendapat latihan itu adalah satu agenda
untuk lepaskan tanggungjawab beliau sahaja. Untuk makluman kepada sesiapa yang berminat menjadi seorang rider tetapi tiada modal permulaan, jom daftar sekarang dalam program Gerakan WeRider. Layari Facebook kami, Parti Gerakan Rakyat Malaysia. Sekian sahaja Gerakan News daripada saya, Amira Kamaruzaman. Terima kasih.